Hai guys, Assalamualaikum. Hari ini saya akan membuat slime. Okey, saya perkenalkan nama saya dahulu. Nama saya Dewi Nashahira. Saya berasal Johor. Saya sekolah dekat sekolah menengah, sekolah tingkatan 1, sekolah menengah di Syekh Abdullah. Syekh Abdullah. Sekarang saya cuti sebab sebab adik saya sakit. Saya masuk hospital, so saya kerja dengan mak saya. Abang saya keluar, abang saya kat tempat lain jauh, so saya kena jaga adik saya. Saya cuti, saya tidur kat situ. Sekarang saya akan membuat slime activator. Okay, bahan yang kita perlukan untuk buat slime activator ialah cadar, kain, untuk alas lah. Korang nak alas ke tak alas? Air. Petitis mata suka air more dengan eye drops ni. Bedak ni korang buat slime slime activator. Bedak ni sekali dengan borax, tapi korang tak payah pakai borax sebab korang pakai bedak apa. Paling penting adalah mangkuk ni juga pengaduk. Okay, mula-mula korang letakkan bedak di dalam slime guys, kalau tak edit. Berapa aja? Saya tak banyak macam ni sebab saya banyak. Korang dan juga saya tambah lagi juga air. Itu kan slime activator. Saya kan nak buat slime activator, takkanlah saya tingkatan 1 Tadi kan saya dah cakap saya tingkatan 1. Saya sekarang mendengar kat Syekh Abdullah kat Melaka. Memang dekat Melaka. Saya orang Johor tapi saya duduk Melaka. Sebab apa saya nak duduk Melaka? Saya ada saya ada 5 rumah kat sini. 1 dekat Melaka ni, kat sini lah. Johor, saya kan berasal kat Johor kan. Johor kat sana rumah lagi. Abang ipar saya duduk kat sana Johor. So akak ipar saya kat Perak. Tu rumah saya juga. Satu kat KL, kat Medan. Saya duduk kat KL. Okay, kata gaul. Ya. Gaul. Sebab korang gaul saja. Takkan korang punya dalam. Korang tahu kan, bedak lagi banyak, saya nak banyak ni. Bersih ni. Kau sekejap Oops. Mic ni. Oops. Mana pengaduk? Yang kurang gaduk.
Enggak aduk pula. Aduk. Bukan kau. Stir. Itu sudah jadi. Tada. Korang try lah dahulu. Saya ada 2. Bukan, ni saya tak guna. Saya tak ada 2. Dan kita letakkan white glue punya air. White glue punya air. White glue punya air simpan kat sini. Kita tahu. Bukan time letakkan white glue punya air. Tahu dah ada sama sekali. Tapi ni memang white glue. Saya tak tahu betul. Demi Allah. Demi Allah. Betul-betul white glue. Betul-betul air white glue. Okey, selamat jadi. Okey. Selamat mencuba di rumah. Korang like, subscribe, and comment. Jangan skip, Okey, bye-bye. Dadah.